Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan 1. Pada hari ini kami akan membentangkan tajuk tutorial kami iaitu nilaikan idea-idea Al-Maududi berkaitan dengan pemikiran politik teodemokrasi dan pemikiran sekular barat. Baiklah sekarang saya akan masuk ke bahagian pengenalan terlebih dahulu. Abu al-Ala Al-Maududi telah dilahirkan pada tarikh 3 Rejab 1321 Hijriah bersamaan dengan tarikh 25 September 1903 Masihi di Aurangabad sebuah kota terkenal di Kesultanan Hyderabad wilayah Andhra Pradesh di India jika dilihat dari garis salisilahnya beliau dah dari keturunan keluarga yang terhormat nenek moyangnya dari garis ayahnya adalah keturunan dari Nabi Muhammad SAW kerana itulah pada namanya boleh memakai nama Syed jika dilihat dari beberapa catatan sejarah dan karya yang menceritakan latar belakang keluarganya, nenek moyang Al-Maududi yang berasal dari para merupakan pengikut tarikat yakni tarikat Cistia yang banyak berperanan dalam penyebaran dan pengembangan Islam di India. Menurut sejarah, keluarga Al-Maududi mempunyai pendekatan yang khusus dengan dinasti Mughal terutamanya sepanjang pemerintahan penguasa terakhir yakni Bahadur Shah Zafar. Menarik untuk dilihat dari sisi kontroversi nama tokoh ini, jika dilihat dari makna namanya, Abu Al-Allah bererti ayah dari Yang Maha Kuasa. Serangkan nama Al-Allah yakni Yang Maha Kuasa adalah merupakan sebuah sifat Tuhan. Nama yang disandang Al-Maududi ini telah menuai sebuah kritikan dari pihak-pihak tertentu. Jika dilihat dari segi keadaan ini, Al-Maududi pun berang dan menganggap perlu menanggapi kritikan itu. Menurut Samir Abdul Hamid Ibrahim, nama Al-Maududi ini adalah sebuah keluarga Islam dari garis keturunannya sudah ada sejak dari tahun 1300an yang lalu nenek moyangnya yang pertama telah datang dari Jazirah Arab dan tinggal di, sebu di sebuah tempat yang bernama Jashat berdekatan dengan kota Harad pada, pada akhir abad ke-9 Hijrah salah seorang nenek moyangnya yang digelar Tuan Maudud telah pergi ke India 12 orang yang mempunyai nama Maudud itu adalah khawajah kut du an maudud seorang syekh terkenal dari tarikat cisti dan merupakan tokoh pendiri tarikat tersebut Abu Al-Al-Maududi ini adalah anak yang paling bungsu dari tiga beradiknya pada waktu lapangnya beliau akan mempelajari ilmu tafsir ilmu mantik dan falsafah dengan menggunakan bahasa Arab bahasa Inggeris, Parsi dan Urdu Beliau memperdalam pelbagai cabang ilmu agama di bawah pimpinan ulama-ulama yang mahir dalam cabang ilmu tersebut dengan mendatangi guru-guru untuk mendapatkan pelajaran secara khusus. Sekarang saya keserakan pada rakan saya seterusnya. Seterusnya, saya Muhammad Azizan akan membentangkan idea Al-Maududi dari segi pemikiran politik teodemokrasi. Sebelum itu, kita perlu berkenal apa itu teodemokrasi Teodemokrasi ini merupakan salah satu konsep politik yang diketekanakan oleh Abu al-Ala al-Maududi yang merupakan pemikir Islam daripada India Pakistan. Teodemokrasi ini juga merupakan gabungan antara dua unsur yaitu teokrasi dan juga demokrasi. Teokrasi itu pemerintahan berdasarkan Tuhan dan demokrasi penglibatan rakyat dalam sistem pemerintahan. Dan teodemokrasi ini juga merupakan arah pembentukan sistem politik Islam yang dikatakan sangat unik. Kenapa? Karena Al-Maududi menekankan bahwa teori demokrasi ini adalah kedaulatan itu milik Allah. Karena menurut beliau, Allah merupakan salah satu-satunya sumber kuasa mutlak dalam sistem pemerintahan. Dalam arti kata lain, al-rashid yaitu Allah maha memimpin. Manusia tidak boleh membuat undang-undang mengikut kehendak sendiri tanpa merujuk kepada syariat Islam dan sistem pemerintahan yang tidak berdasar syariat dan tidak berdasar hukum Allah akan dianggap sebagai tawud iaitu dikenali dengan kepercayaan atau amalan yang dianggap boleh menyesatkan manusia daripada ajaran Islam. Seterusnya, demokrasi berasaskan syariat. Dalam sistem demokrasi ini juga, Ma Ma'ul akan menekankan rakyatnya dalam memainkan peranan memilih pemimpin dan terlibat sama dalam proses politik. Namun semua tindakan dan keputusan akan mematuhi setiap hukum Islam. Dan Al-Maududi juga menolak demokrasi yang dianggap sekuler yang meletakkan kedaulatan di tangan manusia. Seterusnya, khalifah ataupun pemimpin tertahluk dengan syariat Islam. Ini kerana pemimpin mesti tunduk dan memerintah sesuai berasaskan kepada syariat, bukan berkuasa mutlak seperti raja atau pemerintahan yang bersifat autoritarian. Dan pemimpin hanyalah hamba Allah yang diamanahkan dalam pemimpin aa, kerana pemimpin juga merupakan salah seorang hamba yang diberi amanah dalam memimpin umat Islam yang lain ke arah jalan yang benar. Akhir sekali aa, penolakan terhadap sekulerisme. Sekulerisme ni di mana Al-Maududi mengkritik keras sistem pemerintahan Barat yang memisahkan agama daripada politik kerana ia dianggap menyimpang daripada kehendak syariat dan membawa kepada kerosakan moral serta sosial. Hal itu yang menyebabkan teodemokrasi ini mula diwujudkan oleh Al-Maududi kerana menurut beliau Islam adalah sistem kehidupan yang sangat menyeluruh. Sekian itu saja. Terima kasih. Al-Mawdudi merupakan seorang pemikir Islam yang sangat kritis terhadap pemikiran sekular barat. Ia menolak uh, konsep sekularisme yang memisahkan agama dari kehidupan politik dan sosial. Namun, men uh, menurutnya uh, Islam ialah satu uh, ajaran yang melekapi segala uh, gaya hidup dari semua aspek kehidupan. Selain itu juga, ia mengkritik peradaban barat yang... Dan beliau menganggap uh, membawa kelenjangan sosial dan juga moral Namun begitu, dia tidak sepenuhnya menolak unsur-unsur positif dari barat Melainkan mendorong umat Islam untuk mengambil manfaat daripada aspek-aspek yang sesuai dengan nilai-nilai Islam Al-Madudi juga berpendapat bahawa sistem politik Islam harus didasarkan pada dekorasi di mana kedaulatan mutlak berada di tangan Tuhan bukannya manusia. Pemikiran ini juga aa, menjadi dasar dari berbagai gerakan Islamis modern termasuklah a Al-Islami yang didirikan pada tahun 1941. Sekarang kita telah masuk ke bahagian kesimpulan. Ide-ide Al Abu Al-Ala Al-Maududi ini sememangnya sememangnya memberikan pengaruh yang mendalam dan meluas terhadap dunia Islam lebih-lebih lagi dalam membangkitkan uh, suasana kebangkitan, suasana kebangkitan dalam menentang penjajah dan memajukan umat Islam dengan ilmu pengetahuan tidak dapat dinafikan bahawa beliau merupakan sebuah tokoh yang sangat bijak kerana mahir dalam pelbagai bidang ilmu secara mendalam serta berupaya mengaplikasikan ilmu beliau untuk digunakan dalam perjuangan umat Islam khususnya kerana beliau mahir menggunakan ilmu politik teo demokrasi dan pemikiran sukulia barat. Sekian, terima kasih dari kepulauan kami.